Seronoklah Atuk buka puasa sekali. Rasa meriah. Betul-betul-betul. Rasa seronok. Selalunya Atuk buka puasa seorang-seorang je. Kesian Atuk. Lepas ni Atuk buka puasa kat rumah kita orang je lah. Boleh kan apa? Boleh. Terima kasih. Ha Alang, surau ada buat apa bulan puasa ni? Macam biasalah. Siang kita masak bubur lambuk. Malam kita bertedarus. Tapi tahun ni istimewa sikit. Apa yang istimewanya Atuk? Tahun ni imam sembahyang terawih tu budak tahfiz. Anak kampung kita. Iya, alhamdulillah. Tahfiz? Tahfiz lah. Apa tu? Tahfiz tu orang yang dah hafal 30 juzuk Al-Quran. Wah, Upin pun nak jadi budak tahfiz lah. Boleh jadi imam. Betul-betul-betul. Kita sama-sama jadi budak tahfiz lah. Banyak pahala. Muka dam pun tak lepas. Boleh hafal kalau hari-hari baca. Betul tu. Dah, jom semayang berjemaah. Mesti boleh selalu jemaah macam ni kan? Suka sangat. Atuk kan ada. Nak jemaah hari-hari pun boleh. Iya ke? Lepas ni ikut Atuk pergi terawih. Lah aku suka bulan puasa. Ada sembahyang terawih dan ada makan. Makanan banyak pula tu. Berjenis-jenis. Betul-betul-betul. Kita dapat dua benda. Apa dia? Dapat pahala dan kenyang perut. Kau lupa. Ada lagi satu yang kita dapat. Apa? Dapat main. Ya, kita patut bersyukur sebab dapat menikmati semua tu. Amin. Dan kalau korang nak tambah lagi pahala, besok pagi datang surau tolong Atuk. Hah? Nak tolong apa? Adalah. Eh, mana Vivi? Malam lepas berbuku, dia nak datang surau semayang terawih. Tapi aku ketidur. Mesti kau orang makan tidak ada. Apa? Tolonglah. Nak tolong apa? Buka air tu. Macam mana? Peningnya. Ros, tak guna bising-bising.
cuba fikir apa yang patut dibuat. Bros ambil air dari kolam mandilah. Ha, pandai pun. Ambil satu baldi. Opah pun nak guna. Opah, akak. Nah, bubur lambuk. Ingat nak ambil lebih, tapi dah habis. Dua bungkus ni pun dah cukup. Alhamdulillah. Kenapa akak angkut air? Rumah tak ada air lah. Tengok je. Tolonglah. Berat ni. Rose, jangan marah-marah. Bulan puasa kena banyak bersabar. Kita masak untuk orang berbuka tu satu ibadah. Betul-betul. Banyak pahala kan, Opah? Ya, pandai cucu Opah. Tadi, kat surau pun tak ada air. Iya. Jadi macam mana masak bubur ni?